Pincang depan. Maju, Bin. Masa tuan rumah takut. Mantap, Cok. Isa madu. Cok. Kamar lom. Wang kau mende, kau mau botol mabih nang kau nyok. Dipecat sepirem mua gale. Itu yang, lah tadi lah. Parfu dah. Gletak, gletak, gletak. Pak botak jare ne. Benar, wani ra. Ora umum lah. Selo lah. Parfu dah. Gletak, gletak, gletak. Pak botak jare ne. Benar, wani ra. Ora umum lah. Selolah.